kira tak sampean? Dua-dua kira? Dua-dua satu. Dua, dua itu tiga? Tiga kali, satu sekali. Oh, sip. Masain dulu kali gitu. Ya, ya, ya. Oke lor, penentuan lor, murah burno. Juara duanya 17. Ayo Pak. Pak, ambil gambar Pak. Satu, dua.
Cireng pura pak sampean? Hah? Dua-dua pura? Dua-dua-dua satu. Terbaik. Dua atau tiga? Dua-tiga kali, satu sekali. Oh, sip. Ngotain dulu kali gitu. Iya. Pak, ngotain dulu lah.